Kaedah Pengawetan Makanan, Penyejukbekuan dan Pendinginan. Penyejukbekuan ialah kaedah penyimpanan makanan pada suhu takat beku, iaitu sifar darjah Celsius dan ke bawah. Suhu di bawah takat beku boleh menyebabkan mikroorganisma menjadi tidak aktif. Contoh makanan adalah daging, ikan, sotong dan ayam. Pendinginan pula ialah kaedah penyimpanan makanan di dalam persekitaran kurang daripada 18 darjah Celsius. Suhu yang rendah menyebabkan mikroorganisma kurang aktif dan lambat bertumbuh serta membiak. Contoh makanan adalah sayur-sayuran dan buah-buahan. Kaedah pengawetan makanan pemasinan. Pemasinan merupakan kaedah menggunakan kuantiti garam yang banyak untuk menyingkirkan kelembapan pada makanan. Apabila air tiada, mikroorganisma tidak dapat bertumbuh. Contoh makanan yang menggunakan kaedah pemasinan adalah telur masin dan ikan masin. Kaedah pengawetan makanan, pelilinan. Pelilinan ialah proses menyalut buah-buahan dan sayur-sayuran seperti apple dan tomato dengan lilin cair untuk mencegah pertumbuhan mikroorganisma di permukaannya. Kaedah ini dapat mengekalkan kesegaran buah dan sayur-sayuran.